Assalamualaikum, saya Wan Afed. Okey, pada minggu ini kita nak bincangkan 3 pair. Okey, pair yang pertama Go di time frame daily. Okey, Go kita lihat kat sini CS dah sampai dekat price sell CS sell yang terdekat. Okey, kat sini kita lihat ada CS buy yang berjaya break CS sell. Okey, ini menunjukkan trend bertukar ke arah buy. Okey, target untuk Go kenaikan, saya akan target dekat CS buy terdekat iaitu price 1266.14. Okey, UJ kita tunggu peluang sell dekat area CS buy terdekat iaitu price 1100.864. Okey, kat kawasan sini kita tunggu CS sell yang berjaya break CS buy. Okey, itu untuk menunjukkan pertukaran arah kepada sell. Target untuk UJ, saya akan target kat CS sell terdekat iaitu 109.818. Okey, UK di time frame weekly. Okey, UK kita lihat kat sini price dah sampai CS buy terdekat. Okey, kat sini CS sell berjaya break CS buy. Okey, ini menunjukkan trend tukar arah kepada sell. Target untuk UK, saya akan target dekat price CS sell terdekat iaitu 1.29570. Okey, itu saja daripada saya.